Sing suwe mirang ora iki angemna cek nang ngene ro ayo di mak Ano yung kinangan asman ko? Arat ka? Arat sa dyan? Arat sa chok. Kung number doon dito nang gura. Ang ito? Ang kong sa rano eh. Ano din mo tagin? Arat kayo pura? Ito nang gura. Di mo at na? Ano ka tayo pura? Oo, hindi. A pun lah sampai dah kamu kula si Abi dah mana main apa? Ini sampai kamu kalah lagi tuh, kaya ni? Kaya ni? Dede, kamu dah kat tempo? Kamu jadi siapa kaya? Dua tempo? Dia aku dulu semua nak sumba, awak tu kan ingat semua? Arab tanah ni tak kira siapa? Ambil dede. Mana bani ni? Ha. Kita dek ni mu tu kata bu. Di mana betul? Ah, ada. Hei, dah kau dah cakap eskak nak ma? Apa mangi ha? Ni rambo semua nak nak. Hello. Aku macam macam je. Kalau kena lupa.